Hey yo, what up guys? Welcome back to another video. Untuk konten kali ni, saya akan try card terbaru Valverde. Yang paling best dia sekarang position dia RWF. Lepas tu playing style dia pun berubah jadi prolific winger. Sebab card biasa dia, kita tahu Valverde dia CMF, dia punya playing style box to box. Mungkin saya pun agak lupa. Tapi tak apa, kita akan try card terbaru dia. Kita tengok macam mana dia boleh tak main dekat wing apa semua. Kita terus masuk dalam video. Let's go. Okay, macam biasa kita akan tengok card ni, dia punya statistik. Siapa yang dah dapat dia, saya rasa tak tahu korang guna dia ke tak kan. Sebab dia boleh main dekat CMF juga. Kau tengok, dia boleh main dekat CMF dengan RWF. Offensive awareness dia 76, ball control hijau-hijau juga dekat sini. Dia ada low pass, low footed pass. Harap-harap untuk card RWF ni dia ada pinpoint crossing eh. Jadi kita boleh main cross dia daripada tepi. Aggression 83. Uyo, ada defensive engagement lagi eh. Speed boleh, kicking power dia 86, stamina dia 90, boleh main full game. Lepas tu dia punya weak foot pun not bad, dua-dua hidup. Kita tengok ada tak. Tak ada untuk pinpoint crossing. Yang skill dia ada low range killer, low range shooting, DP shot, acrobatic finishing, one touch pass, through passing, interception dan fighting spirit. Saya pun tak tahu macam mana nak main card ni, tapi tak apa, kita try. Dengan saya kita try. Alright. Okay, kita lawan dengan, ush, apa benda nama dia tu. Okay, kat sini saya letak Firmino kat depan eh, biar dia boleh tanduk. Aduh, Firmino punya condition ke bawah pula. Tak apalah Firmino, terima kasih. Kita Lewandowski. Ah, Lewandowski punya heading lagi sedap sikit kan. Walaupun Valverde dia tak ada, alah dia ada Rashford. Jealous saya sampai ada Rashford. Walaupun dia tak ada pinpoint crossing, tapi dia punya low lofted pass dia tinggi. Kita akan try juga pinpoint crossing. Stunning cross lah. Okay, Pak Dodo. Ramai pula saya tengok orang pakai ni CR balik. Adakah dia tengah OP sekarang? Okay. Tergolik dia. Depan. Nice, apa dia? Fat shot. Masuk dalam. Long range killer. Yo, tanduk. Neres. Sikit lagi nak go tu. Lagi satu dia ada long range killer. Long range killer guna dia macam tadi lah. Korang curl dia daripada luar tu. Tapi Valverde kiri kanan dia hidup. Sebab tu saya tak kisah nak curl kaki kiri dia. Tanduk. Oi, Valverde. Jangan ambil. Tertackle pula dekat situ. Janganlah kena cut. Tolonglah. Baru nak beraksi. Tak kena cut dah, tak kena eh. Okay, clean. Kejar. Ambil sini. Alright, Zambo. Tutup sini. Nice, Verratti. Sini apa dia? Oh.
Dapat juga Cancelo. Nice. Valverde stunning cross. Lewandowski. Saya cakap letak heading yang bagus kat depan tu auto. Walaupun dia tak ada people crossing, korang cross je. Lofted pass dia tinggi. Okay, satu sama. Kita try score pakai Valverde eh. Alright, Mbappe. Nak pergi mana? Jangan ambil ke bawah cross. Engkau tak Valverde try outside curler. Tak gol, sikit lagi tu. Teruk jugalah nak curl pakai dia. Kalau low range curler mesti curler bagus kan. Pula dah. Agak kurang lah. Saya tak tahu lah, saya agak tak suka. Dia nak kata laju-laju, tapi dia sebenarnya CMF tau. Kat sini prolific winger agak tak kena bagi saya lah. Tapi kalau korang suka main dia, korang boleh je main dia dekat RWF, sebab dia punya stunning cross dia padu. Tapi itulah gol kedua tu, saya tak boleh nak buat apa. Yang penting saya assist pakai dia, lepas tu dapat free goal penalty guna power dia. Ok guys, itu sahaja video saya. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye bye.